cadangan compound ya. Jadi kalau kita lihat kepada penalti sebelum lagi COVID-19 ni, kita telah pun melihat kepada cadangan untuk kita mengkaji semula Akta 342 dari segi Seksyen 1, Seksyen 24 dan Seksyen 25. Jadi sebelum COVID-19, sebab akta ni telah didraftkan pada tahun 1988, dah 32 tahun kita tak mengkaji ataupun melihat kepada penambahbaikan akta tersebut. Jadi sekarang inilah masa yang kita lihat penambahbaikan. Kita akan beri cadangan kepada dan juga berbincang dengan AG dan juga lihat kepada kadar yang sepatutnya. Dan cadangan tersebut kalau diterima pakai akan dibentangkan kepada Kabinet dan seterusnya akan dibentangkan di Parlimen. Yang inilah cadangan penambahbaikan untuk Akta 342, iaitu telah berusia lebih daripada 32 tahun. Dan seterusnya soalan yang terakhir ialah saya telah pun memaklumkan kes ini dalam siasatan polis adalah baik kita rujuk pada pihak polis kerana kalau kita memberi komen ataupun ulasan mungkin akan menjejaskan penyiasatan polis itu.